Okay. Chef Ahmed, what are we cooking today? Pakmat. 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 Pakmat Western. Yeah. This is Mr. Rafi. She's very hungry, Ahmed. Oh my god, are you so smart? Just pour everything out. Oh, yes, good job. Bye bye. Keep all the balance. Yes. Balance. Sebiarkan sekejap. Itu pun skill boleh tak? Ya. Yuk, yuk, yuk. Masak. Hops, si. Okay, jadi. Hops. Okay, okay. Hops. Boleh, ambil boleh, ambil boleh. Oh, iyo. Terror. Terima kasih. Aku masak semua ni. Jangan cool. Okay, I cut for you. Tengok. Terima kasih. Terima kasih. Ini masalah. So how you want to try that pakmat? Business opportunity. Sedap lah ni.